Apakah tiga kerja utama seorang founder bisnes ataupun seorang CEO mengikut pengalaman saya dealing dengan klien-klien, circle dan juga inner circle program members di mana kita tahu kita adalah orang yang paling sibuk di dunia sibuk dengan ni, sibuk dengan tu maklumlah kita nak membina sebuah legacy, sebuah bisnes It's okay untuk sibuk tetapi biarlah sibuk yang betul-betul membina dan juga grow bisnes kita tapi isunya, semua task terasa penting. Betul tak? Tapi kalau kita seorang founder business CEO asyik buat kerja low priority task and low level task, business kita sebenarnya akan slowing down dan bukannya going up. Business nampak macam sedang bergerak tetapi sebenarnya dia sedang bergerak ke bawah. Dan saya yakin benda ni kita tak perasan pun sebabkan kita rasa kita produktif, kita efektif sebab kita buat kerja setiap hari. Sibuk kan? Jadi isunya adalah sebabkan kita terlalu fokus in the business dan juga short term goals. Sales bulan ni kena capai and then kita put all in effort untuk capai sales bulan tersebut. Then hujung bulan sama ada capai atau tak capai and then kita repeat the same cycle over and over again. Next month, okay and then next month and next month. Itulah yang saya maksudkan short term goals dan kita terlalu in the business. Kalau awal-awal memang is okay, memang normal. Tetapi kalau kita lama sangat dah bertahun macam tu, sebenarnya kita tidak ada idea ataupun direction macam mana kita nak grow business kita. So, betul-betul nak grow business kita sampai at the satu level, seorang founder, seorang CEO kena fokus tiga kerja utama. Dan apabila anda melihat pelbagai guru-guru bisnes, di mana saya pun belajar dengan mereka, bila saya dah jumpa dengan pelbagai, saya melihat ada perbezaan pendapat tetapi semuanya menjurus kepada tugas yang sama. Jadi kalau saya mungkin saya sedikit bias kepada marketing sebab saya adalah orang marketing tetapi saya akan bawa topik ini dengan blend dengan current trending dan pada pendapat saya dia lebih menepati keadaan sekarang di mana ha nanti kita akan ceritakan. Jadi ada tiga core task ataupun tiga fokus utama seorang CEO yang patut buat selain daripada minion-minion minion punya task yang nampak penting Iaitu yang pertama adalah untuk kita kena fikir dan develop strategies untuk grow and expand business kita. Yang kedua adalah untuk kita membina sistem on what is proven. Dan yang ketiga adalah untuk kita fikir and craft contents. Why? Saya akan explain nanti. Dan secara shortcutnya, semua tiga-tiga ini adalah antara tema penting yang saya kongsikan dan saya guide. My Inner Circle Program yang saya namakan dia Marketing to Millions Club di mana saya membantu mereka untuk betul-betul membina High Performance Marketing Department iaitu marketing nombor satu dalam any business untuk kita betul-betul fikir on what's the proven marketing strategy khas untuk bisnes anda and then macam mana kita nak bina sistem supaya benda tu lebih berstruktur dan sustainable. Nombor satu tadi iaitu membina strategi yang untuk grow bisnes kita, untuk untuk expand bisnes kita. Benda tu bagi saya semua orang tahu. Tetapi, bila lah saya nak buat benda tu? Asyik fokus pada marketing dan sell untuk capai sales bulan ni je? Sampai bila? Apabila kita terlalu sibuk dengan day to day punya activities yang saya tak nafikan penting-penting. Tetapi kalau terlalu lama sangat dia dah jadi macam you are on the lost track. Kenapa kita tak dapat nak develop strategi ialah kerana kita tidak ada masa yang berkualiti untuk duduk dan fikir secara dalam. Kita kena duduk, termenung, masuk gua, <gutuk> bertapa ataupun baca buku ataupun jumpa dengan mentor, jumpa dengan coach, tonton-tonton video yang membantu untuk anda develop strategi. Dan kenapa anda tak ada masa itu? Sebabkan anda sentiasa sibuk dengan ongoing and low level and low priority task. Jadi, macam mana nak solve this? Sebenarnya ialah kerja kedua seorang founder business ataupun CEO iaitu membina sistem on what's proven. Apabila kita buat day to day activities dalam marketing ke sales ke operation ke sebenarnya kita nak mencari on what is proven kepada business kita. So kita akan cari dan benda tu gagal, tak jadi kita cari lagi, cari lagi. And then apabila kita dah cari, benda tu function, benda tu memberikan result yang kita nak, tapi kita tidak sistemkannya. And then kita jump kepada benda lain and then benda tu dipas kepada team And team pun kejap keluar, kejap masuk And then bertukar tangan, bertukar cara pula And then kita kena kembali-balik -kembali -balik untuk fix balik Tapi kita tak ada sistem Kita jump balik kepada department lain And then benda tu, sebab tu anda sentiasa sibuk That's the reason why Kalau anda baru perasan, anda boleh komen kat bawah So tujuan kita untuk sibuk-sibuk tu Supaya kita dapat bina sistem Supaya kita dapat leveragekan kepada team untuk follow exact blueprint yang kita dah sediakan. Sebab tu kita kena bina parts by parts. Kita nak bina sistem parts by parts dalam semua department kita. Apatah lagi department nombor satu dalam any business iaitu department marketing. Dan kenapa kita nak kena bina sistem? Supaya business tak rely on the founder. Dah ada standard operating procedure. Dah boleh mula hire team dan juga train dia untuk ikut SOP tersebut. And then kita memantau secara berkala So tak adalah setiap hari Team tanya Bos ni macam mana nak buat uh, Lepas ni macam mana eh? Lepas tu macam mana Awal-awal dalam fasa training Tidak mengapa Tetapi dah 3 bulan 6 bulan masih lagi tanya Itu disebabkan anda tidak membina sistem Dan of course Mungkin ada benda-benda baru Yang tiba-tiba datang Yang tidak ada dalam sistem That's okay Tetapi benda-benda yang memang recurring Benda-benda yang sentiasa patut dibuat perlu disistemkan. Cara paling simple dan malas untuk seorang CEO dan ataupun founder untuk buat sistem adalah dengan waktu anda sedang buat task tersebut, cuba anda rekodkan sambil explain apa anda buat. Contoh, bila anda works on computer, lagi mudah, anda screen record dan sambil ada microphone, anda bercakap, rekod apa yang anda sedang buatkan dan apabila T masuk, minta dia tonton video tersebut. Jika di luar daripada skop komputer, cara nak bungkus pasal berapa kali nak kena balut, apakah step by step dia, cara nak goreng itu, cara nak buat benda tu. So kalau boleh benda itu ada visual iaitu kita rekod dan juga kita ada dalam bentuk tulisan. Dan saya satu tips ringkas bila seorang staff baru masuk, kita minta dia tonton video tersebut dan minta dia senaraikan checklist apa yang dia kena buat berdasarkan video tersebut. Barulah kita tahu dia dah tonton habis video tersebut dan memahami dan lepas tu kita kena boleh pantau. Itu adalah one of cara lah. Actually banyak lagi cara anda boleh discover mana yang paling sesuai untuk bisnes anda. Tapi syarat nak bina sistem pada pendapat saya, kita hanya sistemkan benda yang dah proven. Bermaksud mungkin kita dah cuba pelbagai teknik, teknik A, B, C, D, E Oh, yang D baru betul-betul menjadi. Okay, yang D tu baru kita sistemkan. Jangan kita baru start try A, benda tu tak jadi, kita tak nak sibuk sistemkan. Buang masa. Jadi sebenarnya, untuk membina sistem, every day, kalau anda perasan, kita adalah on quest ataupun kita ada misi untuk cari apa yang proven for our own business for every department day by day, parts by part. Dan kalau anda tak ada lagi manager, leader dalam department, memang founder kena start buat dulu sampailah ada team yang boleh kita train jadikan dia supervisor ke manager ke ataupun anda terus hire manager level Okey, itu bergantung kepada anda punya financial status dan juga strategi ke depan memang setiap hari kita kena ke arah membina sistem daripada segi production, marketing, sales, operation, customer service tapi kalau tanya saya saya adalah orang marketing tetapi saya pun rasa anda pun setuju dengan saya department paling penting ialah department marketing dan sales. Tak ada sales, tak ada aliran tunai. So, itu yang membuatkan bisnes kita cepat bungkus. So, ingat eh, marketing department, marketing nombor satu dalam bisnes. Tidak ada marketing, tidak ada sales, tidak ada sales, tidak ada cash flow ataupun cash flow slow ataupun lemah. Itulah punca barah bisnes kepada semua department bisnes anda. So, kesimpulan daripada satu dan dua tu untuk kita fokus cari proven marketing strategi ataupun proven strategi in any departments and then yang kedua kita sistem kan kalau anda tak fikir dua benda ni anda memanglah uh, sibuk nak grow cari strategi sana cari strategi, cari strategi situ and then buat and then lepas and then kita harapkan team kita boleh buat tidak tidak and then sebab itulah kita kena kembali balik untuk nak develop balik kenapa tak dapat buat buatlah macam kita buat sebelum ni sebabkan tidak ada sistem itu yang kedua dan kotas yang ketiga ataupun tugas utama yang ketiga ialah melibatkan konten. Walaupun anda boleh hire dan delegate team untuk buat konten, bagi saya, founder kena lead direction dan fokus on the particular details on every message yang dibawa dalam konten tersebut. Sebab dalam any business, hanya seorang founder lah yang paling menjiwai, yang paling kisah dan juga yang paling tahu. Bukannya tim yang anda hire. Supaya konten-konten anda lebih ada jiwa, lebih ada soul. Okey, bukan berbaur chat GPT semata. Kita boleh gunakan AI untuk memudahkan, untuk, mem, untuk expand kita punya horizon of idea. Tetapi memang kena ada sentuhan, magic touch from the founder supaya kita buat content yang ada direction. Kita tak nak. Okay, time. Kita uh, yang penting setiap hari kita ada dua dua konten sehari. So, team pun buat apa? Team pun akan tengok apa yang kompetitor lain buat. So, dia tengok, oh, kita buat macam trending macam ni. Kita buat POV macam ni. So, dia pun buat. Oh, kita kena buat product knowledge. Kita kena share pasal product. Okay, macam mana nak buat? Okay, tanya cik GBT and then buat. Bagi saya, okay. Untuk awal-awal, okay. Tapi, anda kena faham tujuan untuk kita buat konten. Konten adalah part of the marketing yang kita patut buat. Dan tugas marketing ialah untuk menyampaikan message brand anda kepada audience anda. So, nak pastikan message itu awal-awal from the very start, from the fundamental, supaya team pun boleh tengok bahawa kita nak bawa message apa. It's not about founder kena buat content ataupun founder kena bergelumang dalam content which is bagus kalau anda boleh fokus. Tetapi, anda kena sentiasa aware apakah mesej yang anda bawa kepada media masa. Sebab saya tahu ada yang okay untuk membuat personal brand and then push dia punya products. Ada juga yang tak nak ke depan nak gunakan company brand ataupun produk punya brand. Bagi saya tidak ada masalah. Masing-masing ada cara dia tetapi Mesej awal-awal tu patut dibina oleh founder. Sampailah, okay, kita dah ada strategi macam ni and then kita bina sistem and then team pun ikut sistem tersebut. Tetapi kita still allow untuk mereka adanya kreativiti sendiri untuk dimasukkan. Okay? And then, kita sentiasa pantau secara berkala tentang kualiti konten yang telah disampaikan. Kalau anda ambil lengah ataupun pandang remeh setiap konten yang dihasilkan, kita tak nak order. Overall message itu akan mula kabur ataupun kurang jelas dan lari daripada track yang sepatutnya audience itu dapat tentang benefit dan apakah masalah yang patut bisnes anda boleh bantu. Jadi kepada anda yang masih lagi menonton video ini, syabas saya ucapkan bermaksud anda betul-betul serius nak bina ataupun nak grow, nak strengthen lagi anda punya bisnes. Jadi saya nak jemput anda untuk join saya punya inner circle program di mana selain daripada tiga tadi iaitu kita nak fokus kepada untuk kita sit down untuk bincang macam mana kita nak buatkan proven marketing strategy yang kedua adalah untuk kita sistemkan dia dan juga yang tadi pasal content selain daripada tiga itu sebenarnya most of all kita saya nak bantu anda untuk bina bisnes yang P-press yang bukan saja profitable tetapi juga predictable, repeatable, sustainable and scalable dan untuk nak capai bisnes yang P-press ini sentiasa ada tiga masalah yang sentiasa menghantui in any business iaitu yang pertama ialah marketing yang tidak consistent marketing yang cacau merebak. Kejap buat ni, kejap buat tu, tak ada hal dia tuju. Yang kedua, sales akan jadi tak konsisten daripada marketing yang konsisten. So, sales itu tidak grow. So, dia akan stuck. So, dalam dunia sekarang kalau bisnes kita tengah macam plateau, sebenarnya dia tak bukan pelacu ataupun tengah macam tak bergerak. Dia sebenarnya adalah sama ada bergerak atas atau bergerak bawah sahaja. Dan masalah ketiga ialah bisnes yang terlalu dependent on the team and the founder. Anda dah tahu tadi, kita memang kena bina sistem. Jadi kita akan duduk sekali, kita akan fix part by parts dan ini ialah implementation program ini mukanya masih untuk anda nak kena belajar-belajar lagi lebih kepada duduk kita sit down kita ada buat action plan kita akan terus execute dan saya faham sebenarnya isu utama untuk anda tak dapat nak sistemkan adalah sebenarnya anda pun mungkin tengah figure out dalam fasa yang endless untuk nak figure out apakah marketing strategi yang paling sesuai untuk bisnes anda. So, untuk dapatkan apakah proven marketing strategi untuk bisnes anda, kena cari orang yang berpengalaman dalam bidang tersebut. Jadi, saya sebagai seorang marketing coach, saya nak fokus kepada membina high performance and systemized marketing department untuk bisnes anda. Untuk department-department lain, anda boleh cari coach-coach yang lain. Tetapi yang betul-betul nak specialize and fokus kepada marketing department, Insyaallah saya boleh bantu anda. Dan disebabkan program ini menggunakan masa personal saya, saya minta maaf saya tak dapat nak ambil banyak. So it's a very limited slot. Anda boleh klik link yang ada di bawah untuk lihat lebih lanjut. Tetapi in case kalau anda belum ready, saya faham. Anda teruskan menonton video-video saya di channel YouTube saya dan juga di website saya farabi.my. Jumpa anda dalam konten seterusnya.